Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Fatihah Syakira dari Jom Channel FB Live. Rentasan berita hari ini. Tsunami melayuk menggerunkan UMNO. Najib kini seumpama telur di hujung tanduk, kata Dr. Zulkifli. RM 2.5 bilion bayar hutang 1 MDB adalah kecuaian jenayah, kata Khadir Jassin. Kenapa ramai orang awam simpati kepada Rafizi? Tsunami Melayu menggerunkan UMNO. Sejarah politik Malaysia dikatakan sudah melalui dua tsunami pilihan raya umum. Kali pertama, tsunami pilihan raya umum berlaku pada PRU12 2008 dan kedua pilihan raya umum ke-13 2013. Dalam kedua pilihan raya umum itu, kaum Cina meninggalkan MCA dan gerakan untuk menyokong DAP. Tsunami itu diketuai Datuk Sri Anwar Ibrahim dan kepimpinan Pakatan Rakyat berjaya mengenepikan sifat perkauman rakyat Malaysia PAS mencanangkan prinsip PAS for all dan orang Melayu tidak terasa terhakis kemelayuan kerana memakai baju dengan logo roket. Orang Cina membawa bendera PAS. Calon Melayu menang di kawasan yang sebelum ini dipegang oleh wakil rakyat kaum Cina daripada Barisan Nasional. Contohnya Rafizi Ramli, PKR menang di Parlimen Pandan, Dato' Arif Sabri, DAP menang di Raub dan beberapa ahli PAS menang di Johor yang hampir separuh pengundinya kaum Cina. Berdasarkan kerjasama antara kaum yang mantap itu, Barisan Nasional kehilangan majoriti 2/3 kerusi di Parlimen. Mereka juga gagal merampas kembali Pulau Pinang, Selangor dan Kelantan. Boleh dikatakan sejak dua tsunami yang lalu, Barisan Nasional hidup di atas ihsan subsidi parti-parti politik di Sabah dan Sarawak. Maka Barisan Nasional mencari helah untuk memecahkan Pakatan Pembangkang supaya berlaku pertandingan tiga penjuru. Helah itu wujud dalam bentuk apa yang disebut RUU355. Namun, kegembiraan UMNO terhadap perpecahan PAS hanya sekelip mata. Golongan yang gugur setandan dalam pemilihan Muktamar ke-61 tidak lari bersembunyi seperti harimau luka. Sebaliknya, mereka masuk ke gelanggang politik dengan gagah dan akibatnya PAS kehilangan ramai pemimpin dan aktivis yang membantu memenangkan pemimpin parti itu dalam dua pilihan raya yang lalu. Apabila timbul krisis kepimpinan dalam UMNO yang bermula daripada isu wang misteri RM 2.6 bilion yang masuk ke dalam akaun peribadi Perdana Menteri, UMNO pula retak dan akhirnya terbelah. Disebabkan kepercayaan bahawa tunggak kekuatan Barisan Nasional adalah UMNO, maka apabila Presiden PPBM Tan Sri Muhyiddin Yassin menyatakan UMNO tidak akan mampu menahan gelombang tsunami Melayu yang bakal melanda kubu-kubu kuatnya, ia menjadi igawan dalam jaga bagi pemimpin UMNO. Kerana ketakutan itu, UMNO melalui lidahnya, utusan Malaysia tidak berhenti-henti menulis. Ketika ini, Pakatan Harapan diketuai oleh DAP dan disertai oleh PKR, Parti Pribumi Bersatu Malaysia, PPBM dan PAN Amanah sudah menguar-nguarkan bahawa PRU14 bakal menyaksikan tsunami Melayu atau dalam bahasa mudah mereka, mengharapkan orang Melayu akan menolak UMNO. Zulkifli Bakar, Utusan Malaysia 23 Julai 2017. Mereka akan terus berdakwah bahawa Pakatan Harapan diketuai oleh DAP demi menakut-nakutkan pengundi Melayu. Mereka akan terus memfitnah bahawa DAP menjadikan PPBM alat untuk menghapuskan kuasa politik Melayu
sementara amanah menghancurkan Islam. Soal dosa fitnah sudah tidak diperdulikan lagi kerana mereka perlu mempertahankan kedudukan dan kemewahan yang kini dikecapi, yang mereka sembunyikan di sebalik ungkapan kuasa politik orang Melayu itu. Malangnya tidak akan menjadikan UMNO sebagai sasaran bermakna ia sebagai permulaan kepada satu pengakhiran kepada penguasaan kuasa politik orang Melayu di negara ini. Berdasarkan senario itu, ia membuktikan tsunami Melayu yang diwar-warkan bukanlah omong kosong. Sebaliknya, satu strategi bagi menamatkan kuasa politik Melayu dengan memastikan UMNO kalah teruk dalam PRU14, kata akhbar milik UMNO itu lagi. Demi memastikan bahawa kuasa politik yang dipegang oleh UMNO itu tidak terus memusnahkan ekonomi negara yang dibina oleh pemimpin dahulu, maka sama-samalah kita menjatuhkannya. Semua orang Melayu yang sayang bangsanya tahu siapa kelompok tersebut. Jika kita berperang antara satu sama lain, kita tidak akan dapat memerangi musuh, kata utusan menamatkan tulisan dakyahnya. Sungguh kita tahu siapa kelompok tersebut. Lantaran itu, orang Melayu tidak perlu bimbang dengan tsunami Melayu. Kerana Pakatan Harapan bukan kelompok tersebut dan tiada niat berperang dengan sesiapa pun. Najib kini seumpama telur di hujung tanduk, kata Dr. Zulkifli. Faktor Tun Dr. Mahathir Mohamad mengetuai pembangkang dan skandal 1MDB mungkin menjadi punca Pakatan Harapan memenangi pilihan raya umum ke-14. Demikian penilaian yang dibuat oleh Global Risk Insight, sebuah penerbitan antarabangsa mengenai berita dan analisis risiko politik yang diasaskan di London School of Economics, lapor Free Malaysia Today 4 April 2017. Sindiran Datuk Seri Najib Razak bahawa Pakatan Harapan seperti tempat untuk ahli politik warga emas kembali ternyata tidak mengenai sasaran berdasarkan pemerhatian penganalisis luar. Laporan ini tidak memihak kepada Najib yang ditimpa nasib malang yang tiada penghujung. Presiden UMNO Barisan Nasional itu seolah-olah terkena sumpahan 1MDB dan Skopin yang kini sedang dalam prosiding undang-undang perihal rasuah beberapa individu di Mahkamah Perancis. Maka tidak hairan apabila pengarah strategi amanah Dr. Zulkifli Ahmad menyamakan keadaan Najib kini seperti telur di hujung tanduk. Kita tidak akan... Tuan-tuan, cukuplah ramai lagi yang nak berucap ni. Kalau saya lah nak berucap, khususnya mengapa kita yakin mereka sangat takut pada Datuk Seri Anwar Ibrahim ni, tuan-tuan, adalah kerana mereka di hujung-hujung nyawa mereka. Umpama telur di atas tanduk. Ketanduk di atas telur pun tak tahu, tuan-tuan. Lalu, pastikan, Najib memang menghitung hari-hari akhirnya. He is counting his days. Dan sesama mereka pun, Najib mau disingkirkan. They want to get rid of Najib. Beliau mempersoalkan adakah wajar kita membuat kesimpulan bahawa unit dalam portfolio pelaburan dalam perjanjian Petro Saudi melalui akaun Pulau Cayman yang tersohor itu benar-benar sebuah dongengan sahaja, katanya dalam satu kenyataan kepada Jom Channel. Sekarang telah heboh di seluruh dunia bahawa 1MDB tidak dapat membayar IPIC. Sebaliknya, pihak kreditor ini bermurah hati memberikan lanjutan sehingga 5 Ogos. Saya bertanggapan 1MDB bahkan MOF akan tetap culas dan gagal. Secara kebetulan, semalam laman web BNM mengandungi paparan ini terbitan pelaburan kerajaan GIL Murabahah Notes Nombor Kod Tender 20170000171 untuk RM2.5 bilion dengan tarikh pembukaan pada 1 hari bulan Ogos dan tarikh diterbitkan pada 4 hari bulan Ogos 2017. Alangkah anehnya, berkebetulan serta bertepatan dengan lanjutan 5 hari yang diberikan IPIC kepada 1MDB. Kuantum atau jumlah juga boleh dikatakan kurang sikit dari keperluan hutang 1MDB itu kepada IPIC, soal beliau. Menurut Zulkifli, seumpama bala menambah garam pada luka,
setelah jatuh ditimba tangga apabila ketidakupayaan Dalian Wanda, pengganti untuk menjadi pemaju utama Bandar Malaysia, juga telah tersekat. Menjadikan keadaannya lebih parah lagi, tersebar berita Presiden China Xi Jinping telah membatalkan perjanjian awal melawat Malaysia pada bulan September ini yang dirancang oleh Najib demi membuka jalan untuk pilihan raya pada awal bulan Oktober. Pastinya kalaupun Najib telah mencongak-congak tarikh membubarkan parlimen, kini semuanya menjadi pudar dan Najib kembali tercari-cari. Situasi ini amat siksa dan menyiksakan, ujarnya. Zulkifli mensarankan lebih baik Najib berundur saja bagi menyelamatkan partinya, tetapi persoalan yang lebih besar akan timbul kerana sesiapa pun pengganti Najib pasti terpaksa menggalas semua hasil kebobrokan tadbir urus Perdana Menteri itu. Tidak nampak dalam parti itu ada tokoh yang berjiwa besar yang mampu membetulkan kembali bahtera UMNO Bersatu Nasional yang kini berpusing-pusing setelah Najib kembangkan layar dan labuhkan sawo. Ada pilihan lain. Rakyat kena tolak. Jangan kiralah kamu berasal daripada parti mana. Yang penting jelajah kita untuk selamatkan Malaysia. Saya berkeyakinan penuh perkara yang kita janjikan. Di antaranya, minggu pertama kita mengambil alih, kita akan memulakan proses untuk membebaskan Dato' Sri Anwar Ibrahim, penampungan diraja, dan seterusnya beliau aktif sepenuhnya dalam politik Malaysia. Biarkanlah UMNO terus bersengketa sementara Pakatan Harapan mengukuh kerjasama. Sejarah politik Malaysia dikatakan sudah melalui dua tsunami pilihan raya umum, tegas Zulkifli. RM2.5 bilion bayar hutang 1MDB adalah kecuaian jenayah, kata Kadir Jassin. Semakin ramai yang mempersoalkan adakah bond bank negara bernilai RM2.5 bilion itu untuk membayar hutang 1MDB? Menulis dalam blognya, Describe, bekas ketua pengarang kumpulan akhbar New Street Time, Dato' Abdul Kadir Jassin, kerajaan kleptokrasi banyak sangat putar belit sehingga susah untuk memastikan yang mana satu kebetulan dan yang mana satu perancangan atau penipuan. Kadir merujuk kepada berita yang tersebar satu dunia mengenai 1MDB yang terlewat bayar ansuran hutang 602.73 juta US dollar. Kira-kira RM2.56 bilion kepada International Petroleum Investment Co. IPIC Isnin lalu. Tiba-tiba bank negara mengeluarkan bond 20 tahun sebanyak RM2.5 bilion. Beliau bertanya hutang tertangguh 1MDB RM2.56 bilion. Bond bank negara RM2.5 bilion kebetulan atau memang dirancang? Tempoh tutup bond bank negara 4 Ogos. Tempoh akhir 1MDB kena bayar adalah 5 hari kerja bermula 1 Ogos. Lebih kurang pada 6 Ogos. Kalau tak bayar juga, denda dan tindakan lain akan dikenakan. 1MDB kata, duit untuk bayar hutang IPIC adalah daripada program rasionalisasi tapi terlewat sikit sebab peraturan dan kelulusan. Tak ramai orang percaya alasan rasionalisasi atau apa-apa pun hikayat daripada 1MDB, ujarnya sinis. Kenyataan Datuk Seri Najib Razak, Perdana Menteri, Menteri Keuangan Malaysia dan penasihat 1MDB bahawa kelewatan itu adalah perkara teknikal dan masalah 1MDB tak jejaskan ekonomi juga dipersoalnya. Adakah teknikal yang Najib maksudkan itu bank negara memerlukan masa untuk jual RM2.5 bilion bond dan serah duit itu kepada Kementerian Keuangan supaya Kementerian Keuangan boleh bagi kepada 1MDB untuk bayar kepada IPIC? Soalnya, beliau membandingkan kedudukan Perdana Menteri Malaysia dengan bekas Perdana Menteri Thailand, Ying Lak Shin Awatra, yang dihadapkan ke mahkamah di atas tuduhan kecuaian jenayah, criminal negligence, kerana menyebabkan kerugian kira-kira 1 bilion US dollar, lebih kurang RM4.3 bilion. Dalam pelaksanaan subsidi padi, amount yang dipertikaikan dalam kes Ying Lak amatlah kecil berbanding duit 1MDB yang diresapkan dan kesalahan Ying Lak ringan berbanding jenayah keuangan 1MDB.
Yeng Lak dituduh buat salah dalam pemberian subsidi kepada penanam padi. Duit 1 MDB masuk akaun Najib dan untuk anak bini serta Joe Lo berfoya-foya, kata Kadir. Menurut bekas wartawan yang berpengalaman itu, penjualan bon oleh Bank Negara adalah perkara biasa. Kerajaan memperoleh pembiayaan melalui penjualan bon oleh Bank Negara pun perkara biasa. Tetapi sekiranya bon RM2.5 bilion itu adalah untuk membayar hutang 1 MDB dan sekaligus membebankan rakyat jelata untuk 20 tahun akan datang, ia adalah criminal negligence yang tidak boleh dipandang ringan. Najib kata masalah 1 MDB tidak jejaskan ekonomi negara. Okey, mungkin dia percaya ini benar atau dia sangka semua rakyat jelata bangang macam askar cyber UMNO. Najib kata blogger UMNO bangang, sindirnya. Sebenarnya kerajaan Malaysia sudah banyak kali diberi amaran mengenai masalah 1 MDB. Najib seolah-olah tidak menghiraukan semua amaran tersebut, termasuk amaran daripada bekas Menteri Keuangan kedua masa itu, Datuk Sri Ahmad Husni Hanazlah. Pada bulan Jun 2015, Husni memberi amaran jika masalah 1 MDB tidak diselesaikan, kadar tukaran ringgit mungkin jatuh ke tahap tahun 1998, iaitu waktu krisis keuangan Asia. Ringgit benar-benar jatuh 2 bulan kemudian pada 12 Ogos ke bawah paras RM4 Malaysia bagi $1 Amerika Syarikat, buat kali pertama sejak 1998 dan kekal hingga ke hari ini. Dalam satu ucapan di Parlimen pada 24 Oktober tahun lepas, bekas Menteri Keuangan kedua, Datuk Sri Husni Hanazlah mengulangi persoalan mengenai 1 MDB. Pada kali itu, beliau mempersoalkan mengapa kerajaan meletakkan RM16 bilion ke dalam Abar PGS Limited yang bukan dimiliki IPIC. Seterusnya, tiada tindakan yang diambil terhadap pengurusan 1 MDB kerana memasukkan duit ke tempat yang salah. Adakah rakyat Malaysia akan menanggung hutang ini sehingga 20 tahun? Kenapa ramai orang awam simpati kepada Rafizi? Dalam satu kenyataan yang disiarkan dalam Facebooknya, Naib Presiden PKR Rafizi Ramli menyatakan dalam tempoh 10 hari, seramai 7,435 rakyat Malaysia menjawab rayuannya dan secara bersama menyumbang sejumlah RM1,585,014.49. Jumlah tersebut adalah 5 kali jumlah yang diperlukan untuk membayar saman National Feedlot Corporation Sendirian Berhad, NFC. Menurut Rafizi, penyumbang datang dari pelbagai latar belakang, dari 5,135 penyumbang yang maklumat mereka diketahui. Seramai 1,575 orang adalah Melayu, 2,903 adalah Cina, 348 adalah India, 40 Bumi Putera Sabah dan 91 Bumi Putera Sarawak. Sementara itu, baki 2,300 orang lagi menyumbang melalui mesin deposit tunai, tidak memberi maklumat mereka. 84% daripada keseluruhan sumbangan adalah dalam bentuk sumbangan kecil, paling sedikit RM10 dan paling tinggi RM200 setiap sumbangan. Maklumat penyumbang tersebut jelas menunjukkan walaupun sering cuba dilaga-lagakan agar berpecah belah, tetapi rakyat Malaysia yang berlainan kaum, agama, harta kekayaan dan darjat dunia boleh bersatu demi satu matlamat yang sama. Mengantar isyarat bahawa mereka akan menyokong sesiapa yang berusaha melawan rasuah dan penyelewengan, katanya. Menurut beliau, antara yang turut menyumbang termasuk juga ahli parlimen daripada PAS. Walaupun yang mengikuti Facebook Rafizi ada terbaca kata nista terhadapnya, Rafizi memilih untuk tidak menghiraukannya. Sebaliknya, beliau tersentuh hati dan mengucapkan penghargaan terhadap beribu-ribu kata-kata semangat, doa dan nasihat dari orang ramai yang datang mencurah-curah itu. Beliau menyatakan baki sumbangan tersebut yang tidak masuk ke dalam akaun peribadinya akan digunakan untuk membiaya operasi Invoke yang mengendalikan kempen di 50 kerusi parlimen marginal di seluruh negara. Anggaran perbelanjaan untuk tujuan itu purata RM300,000 sebulan. Beliau juga menyatakan penghargaannya terhadap seorang wanita yang menyumbang sebanyak RM20 dengan surat memberi semangat ketika truk Invoke singgah di Temerloh.
Ketika berceramah di Temerloh, beliau menyatakan bahawa kemungkinan besar tidak dapat bertanding pilihan raya umum ke-14 kerana terpaksa menghadapi banyak kes saman untuk menyusahkannya. Rafizi turut mengecam Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak kerana menabur janji palsu kepada peneroka Felda. Beliau mengingatkan bahawa wang RM15,000 kepada warga Felda sebelum penyenaraian FGV sudah tiada nilai sekarang. Menurutnya, Felda sudah tidak ada wang untuk diakihkan seperti yang diumumkan oleh Najib Razak baru-baru ini. Selepas penyenaraian FGV yang mengundang malang, Felda menanggung hutang sekurang-kurangnya sebanyak RM8 bilion. Rafizi berani mendedahkan penyelewengan pemimpin tertinggi kerajaan yang tidak berani disebut oleh ahli politik lain kerana takut diambil tindakan oleh UMNO Barisan Nasional. Tidak, apa-apa memang saya tak boleh bertanding. Oleh sebab itu, daripada duduk goyang kaki, saya cari kerja baru, saya sekarang jadi kelindan truk. Saya mula nak bawa truk ni, tapi ada orang beritahu kalau saya bawa truk, nanti JPJ tangkap, tambah satu lagi hukuman. Jadi saya kelindan cukup lah. Truk ini, kami bergerak setiap Jumaat, satu Ahad, kami akan pergi ke kerusi-kerusi yang UMNO Barisan Nasional akan kalah dalam pilihan raya umum akan datang. Kita pergi sama ada kerusi itu dulu UMNO Barisan Nasional menang tipis yang tak kepas, atau kerusi-kerusi itu ialah kerusi yang Pakatan Harapan menang dan kita kena pertahankan macam kerusi Temeroh, macam kerusi Mentakam, macam kerusi Kuala Semantan, macam kerusi Kuantan yang kita pergi pada hari ini. Sebab itu saya tahu mana-mana kami berhenti akan ada sahabat-sahabat polis yang kena datang. Dia kena tulis laporan. Yang kawan-kawan jasa, saya nasihatkan laporan tu mudah saja. Beritahu Datuk Seri Najib, kalau nak tahu macam mana strategi kami dalam pilihan raya umum akan datang, ikut trak ini, mana trak ini pergi, insyaAllah UMNO Barisan Nasional akan kalah. Saya tahu dekat sini ada cerita pelik sikit kerana aliman kita sekarang daripada sahabat kita yang satu lagi daripada PAS. Saya nak beritahu awal-awal kepada sahabat saya Ustaz Nasruddin Tantawi, saya nasihatkan lebih baik dicari kursi lain lah. Sebab saya Datuk Meloh ni akan saksikan pertembungan Barisan Nasional dan Pakatan Harapan, dan dengan perkembangan yang berlaku ni 2-3 hari, 2-3 minggu ini, saya yakin kita akan menang Temeloh dengan mudah dalam pilihan raya umum. Itulah kelebihan Rafizi Ramli yang tidak dapat ditandingi oleh Khairi Jamaluddin UMNO atau Muhammad Khalil Hadi PAS. Oleh kerana itu, ramai yang simpati dengannya. Semakin beliau ditekan, semakin ramai rakyat yang akan berdiri mempertahankannya. Oleh kerana itu, kita harus tidak putus asa. Mudah-mudahan ramai lagi anak muda Malaysia yang bangkit bersama Pakatan Harapan menentang rasuah dan penyelewengan di negara ini. Sekian rentasan berita hari ini. Saya Nur Fatihah Syakira dari Jom Channel FB Live. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.